Salam hormat. Pengarah teknikal pasukan Johor Darul Takzim JDT, Hector Bidoglio memuji impak yang dibawa oleh bintang muda sensasi pasukan Arif Haiman Hanafi terhadap persembahan pasukan. Pemain bertubuh kecil itu merupakan tunjang kuat kelab pada beberapa musim. Kebelakangan ini menerusi persembahan konsisten setiap kali diberi peluang. Beliau Hector Bidoglio dalam satu kenyataan memaklumkan bahawa di JDT, mereka sentiasa meletakkan aras yang cukup tinggi kepada semua pemain untuk terus bersaing pada tahap yang terbaik. Malah, Bidoglio sempat memuji impak pemain kelahiran Maran Pahang itu apabila beliau sentiasa menunjukkan komitmen terbaik di atas padang. Arif Aiman adalah contoh anak muda yang memberikan komitmen, keinginan dan prestasi terbaik. Hong Wan dan Feroz Baharudin juga telah mengambil peluang yang diberikan dengan baik. Bekas ketua jurulatih kelahiran Argentina ini juga menyatakan, para pemain sentiasa boleh berkembang dengan baik di JDT, sekiranya sentiasa turun dengan komitmen dan motivasi terbaik selain mengambil setiap ruang dan peluang yang diberikan. Sekian dahulu info daripada saya. Sumber artikel ini dipetik daripada Makan Bola. Artikel ini juga dikreditkan kepada Makan Bola.